Assalamualaikum dan hai, saya Paan dan racun kali ni saya dah tak sabar nak share dengan korang geng. Kita ada smartphone special, smartphone limited edition. Kalau korang perasan kan, dekat atas meja belah situ korang nampak ada Gundam kan. Sebab apa saya letak Gundam? Sebab kali ni kita ada smartphone yang berkolaborasi dengan Gundam, Blackshark 4S Gundam Edition. Ini adalah smartphone gaming. So memang nice gila, dekat kotak dia pun dah nice. Korang boleh nampak lah ada dia punya wings apa semua kan. So kalau korang nak tahu apa yang special ada dekat Blackshark 4S Gundam Edition, jom kita mulakan racun sekarang. Apa yang menarik pasal Blackshark 4S Gundam Edition ni kan, korang boleh nampak sendiri, start dari kotak pun memang dah membuatkan saya rasa macam tak sabar gila nak unbox phone ni. Mana taknya, cantik gila kat kotak dia. Dekat depan ni, dia boleh bubur iconic strike freedom punya Gundam tu dekat sini. Di bahagian atas ni ada kepala dia, yang paling tak boleh blur tu, yang tak tahan tu, dia punya sayap punya wings tu yang warna biru merah tu, dia bubuh kat depan ni memang nampak lagi garang geng. Lepas tu sayap ni kan, dia membawa ke bahagian sisi tau, dia sambung tau, cun gila. Di bahagian sisi kanan dan kiri ni just ada tulisan Blackshark, lepas tu macam ada robotik-robotik sikit sama je. Dekat bahagian bawah ni ada tulisan high res audio. Di bahagian bawah dekat tengah ni, dekat depan ni ada tulisan Mobile Suit Gundam, yang mana ini adalah macam TV series yang disiarkan dekat Jepun, Mobile Suit Gundam ni. Kalau kita tengok dari bahagian belakang, dekat sini kita ada bayaran yang kita ada ni 12GB RAM dan 256GB storan dalaman. Dan yang paling rare, dia bubur dekat sini ada stiker license by Sunrise SH. Yang mana Sunrise SH ni tak silap saya ini adalah company yang bertanggungjawab lah, yang pasarkan merchandise ataupun toys Gundam ni kan. Ok, so apa yang kita nak buat sekarang, kita akan cuba buka dan kita akan tengok apa isi dia. First of all, bila korang buka kotak, memang korang akan nampak ada satu lagi kotak kecil kat sini. Dekat sini macam biasalah, tapi yang tulisan Cina ni memang saya tak faham. So kalau korang buka je, first kali korang akan nampak ada SIM tool ejector. Yang paling rare kan, korang boleh dapat dekat sini kan, casing limited edition yang dibuat khas untuk yang kolaborasi Gundam Blackshark 4S ni. Cun gila kan kepala robot dekat sini. Saya tak pastilah kalau casing ni ada dijual secara berasingan ke tidak, tapi casing ni jenis material jenis keras, memang cun gila warna putih. Korang kena jaga elok, takut nanti macam kotor kan. So apa lagi ada dekat sini? Kita dapat juga stiker. Nampaknya stiker kali ni nampak lebih awesome, cantik. Dan terakhir kita akan dapat dekat sini manual dan warranty something. Ok, kita letak tepi dulu. Yang ni yang kita tunggu-tunggu geng, Blackshark 4S Gundam Edition. Nice gila geng. Rupanya apa yang ada dekat kotak ni, dia tanam dekat dia punya panel belakang. Cun gila. Kita akan tengok lepas ni lebih lanjut pasal phone ni. Next kita akan tengok apa lagi ada dalam kotak. Dekat sini ada beberapa features highlight lah. Saya akan terangkan korang secara detail lepas ni. Dan terakhir, ini yang paling menarik geng, korang boleh dapat 120W adapter tu dalam kotak, korang tak perlu nak beli asing. Dan dekat sini kita dapat kabel pengecasan dia ni jenis warna putih USB-C to A. Alright, so yang ni kan saya dah biasa guna lah. Kalau dekat Blackshark 4 before ni tu, 120W ni kalau kita pakai nak full charge kan 4500 mAh ni tak sampai 30 minit. So jom kita tengok apa yang special ada dekat Blackshark 4S Gundam Edition. Actually kalau korang tanya perbezaan di antara Blackshark 4S yang baru rilis ni dengan Blackshark 4, kalau dari segi hardware tu boleh kata totally sama, dia masih berkongsi spesifikasi yang sama ada dekat Blackshark 4. Skrin jenis Flat AMOLED, 144Hz refresh rate, 720Hz touch sampling rate, pakai chip yang sama Snapdragon 870. Ada DTS stereo speaker, audio jack, 120W hypercharge, 4500 mAh. Untuk dia punya triple camera setup pun masih sama juga, 48MP. Lepas tu of course lah ada 5G, magnetic pop-up trigger, sandwich cooling system, semuanya sama geng. Yang berbeza tu actually dekat design belakang lah, yang corak-corak ni, dan still juga tak ada RGB tau. Inilah dia Blackshark 4S Gundam Edition. Memang saya sangat-sangat impress lah bila tengok design belakang pun ni. Kalau bercakap dari segi keselesaan bila pegang, dia punya berat tu memang sama je lah macam saya pegang Blackshark 4. Tapi dari segi belakang ni, dia punya rekaan tu memang win, memang 100% padu lah geng. Kalau korang perasan, dekat kotak tadi pun dia dah tanam rekaan yang sama. Tapi dekat design belakang ni, korang nampak lah dia punya kepala tu ada warna-warni nampak pop-up. Kalau kat kotak tadi dia macam silver je semua. Lepas tu dengan kombinasi warna biru merah, bukan sekat dekat dia punya macam design belakang dekat wing ni saja tau. Tapi dekat dia punya rings camera ni pun nampak pop-up lah, dia warna biru merah. Satu lagi tempat yang letak biru merah juga, dia letak juga dekat dia punya bahagian sisi ni, dekat dia punya pop-up trigger ni. Korang nampak ada warna biru merah juga. Lepas tu macam ada macam line-line robotik. Nice gila, memang cantik. Sumpah cantik gila geng. Nice gila, saya tak tahu nak cakap macam mana, tapi memang saya suka lah design yang ada dekat Blackshark 4S Gundam ni kan. Dia punya wings tu memang paling saya tak lebih nak move on lah, memang semat gila.
dekat sini ada tulisan Gundam X Blackshark. Satu benda yang saya agak kecewa kan, kenapa Blackshark still tak bubuh RGB dekat belakang ni. Kalau dia bubuh memang garang. Lagi kalau dia letak RGB tu dekat kepala ni, dekat mata tu ke, ya Allah ya Tuhanku, sumpah padu memang worth it lah geng. Alright, next kita akan beralih di bahagian sisi kanan phone. Dekat frame tepi ni apa yang ada? First kali korang boleh nampak lah ada 3 line antena, ada 1 lubang mic, ada volume broker up and down, dan juga ada slot SIM yang menyokong dual SIM tanpa micro SD card tambahan. Next, kalau kita beralih di bahagian atas, dekat sini kalau korang tengok di bahagian depan, kat bawahnya ada lubang earpiece. Dekat sini ada salah satu lubang stereo speaker, line antena lagi, dan juga ada mic lagi. Kalau beralih pula di bahagian bawah, apa yang ada dekat sini? Yes, macam korang nampak ada salah satu lubang speaker bermakna phone ni menyokong dual stereo speaker. Yang saya suka pasal speaker phone ni, dia jenis MP3 tau, memang terbaik untuk gaming. Next, ada port pengecasan USB-C, of course ada lubang audio jack dan juga ada mic. Yang paling special pasal phone ni, kalau korang beralih di bahagian sisi lain ni, dekat sini ada pop-up mechanical trigger tau. So bila korang tekan je, nanti pop-up trigger dia akan naik, memang cantik, memang nice gila benda lah ni. Lagi-lagi dia punya pop-up trigger tu warna biru merah, memang cantik lah. Kalau korang onkan phone ni kan, bila korang tekan je pop-up trigger, dia ada bunyi tau. Dengar tak? Tapi bunyi dia ni still sama macam bunyi ada dekat Blackshark 4 tau. Kalau dia bubuh bunyi macam robotik Gundam tu, rasanya lagi terbaik lah geng. Satu benda yang saya perasan pasal panel belakang phone ni, dia punya kemasan tu dia jenis matte. So bila korang pegang tu memang tak tinggalkan kesan cap jari, memang nice lah. Anyway, kalau korang tertanya kan berapa agaknya kan phone ni, dan dekat mana nak dapatkan Blackshark 4S Gundam Edition ni kalau korang berminat tau. Sebenarnya macam ni, phone ni masih belum rasmi lagi dekat pasar Malaysia. So kalau nak tak nak, memang kena import direct channel lah. So kalau sebut pasal import ni, biasanya saya akan carilah fast link dekat Facebook. Sebab biasanya dia akan bermaksud laju lah phone import, dan harga pun boleh kata agak berpatutan. Untuk harga Blackshark 4S ni, masa awal-awal dia bermaksud tu, harga range dalam 2004 ke 2007 macam tu. Tapi masa saya ambil phone ni, Fastech dia bagi tahu tau. Dia cakap untuk yang Blackshark 4S Gundam Edition ni dekat China sana tu memang dah sangat-sangat rare, sangat-sangat limited, susah nak dapat. Kalau ada pun, dia dah double up lah, harga dia lagi mahal lah. Tapi kalau korang ni collector, memang saya rasa ini adalah salah satu phone yang korang wajib try lah. Memang korang kena spend sikit, tapi memang berbaloi. Apa lagi yang special pasal Blackshark 4S Gundam Edition ni? Of course lah, dia ada bagi macam beberapa wallpaper dan juga ada theme eksklusif untuk Blackshark 4S Gundam Edition ni. Macam korang nampak, dekat dia punya lock screen ni ada Strike Freedom punya wallpaper Gundam dia tu. Once korang masuk dekat menu utama, dia punya tampilan ni kan, dia punya theme tu, dia punya ikon-ikon ni memang matching lah dengan dia punya yang panel belakang Gundam ni. Dan apa lagi yang special dekat punya theme ni, dia just tukar di bahagian setting. Dekat ikon ni nampak macam berubah lah warna-warni macam tu kan. Tapi kalau dari segi dia punya UI, rasanya masih sama lah macam Blackshark 4, Blackshark 4S biasa, tak ada apa yang berbeza. Cuma dari segi dia punya software, phone ni dia datangkan dengan Android 11, dan dekat sini dia terus bagi UI 12.8. So kita akan cuba tengok lah di bahagian storage berapa yang sistem dia makan. Agak banyak juga geng, sekitar 14.28GB. So kita akan cuba explore sikit di bahagian display. So dekat sini rasanya masih sama macam version yang biasa, tak ada apa yang special pun. Kalau dekat refresh rate ni macam korang tahulah, dia support 144Hz refresh rate, dan untuk resolusi tu hanya Full HD. Untuk dia punya size screen tu sekitar 6.67 inci je tau. So kita akan cuba masuk sikit lah, tengok kamera UI dia macam mana. So dekat dalam ni, apa yang ditawarkan dekat dalam ni kan, dari segi dia punya UI, dari segi dia punya macam mod-mod tu, memang sama lah macam Blackshark 4 kan. Memang dari segi hardware pun sama, tak ada apa yang berbeza. Dari segi rakaman video, korang boleh merakam dengan resolusi 4K 60fps. So sekarang kita akan cuba test sikit dia punya performance. Kita akan cuba main game macam mana Snapdragon 870 ni. Untuk game pertama ni, saya akan cuba main dulu PUBG Mobile. So dekat sini kalau dari segi grafik tu memang padu, memang mantap macam Snapdragon 888. Highest grafik boleh dapatkan Ultra HD 4K, juga boleh dapatkan HDR Extreme, dan juga boleh dapatkan Smooth Extreme 90fps. Memang nice gila. So kita akan cuba try dulu main pakai setting ni, tengok macam mana. Alright, so kalau korang nak aktifkan features gaming masa korang tengah game ni kan, korang just swipe saja bahagian sisi kanan ataupun sisi kiri ujung tu. Nanti korang boleh nampak lah dekat sini ada banyak fungsi yang akan memudahkan sesi gaming korang. So dia punya fungsi dekat sini sama je lah macam yang korang boleh nampak dekat Blackshark 4, Blackshark 4S. Dekat tengah tu ada bacaan FPS counter. Kalau korang nak keluarkan FPS counter tu, korang just tekan saja dekat monitor. So dekat sini ada banyak lagi fungsi lain, ada banyak gila. Yang saya nak highlight bila korang tekankan master control. Master trigger ni untuk korang aktifkan, dia punya magnetic pop-up trigger di bahagian atas, kanan dan kiri. Magic press dekat sini, bila korang tekan whole screen, nanti dia akan trigger beberapa fungsi. Ada voice control dan juga ada motion sensing. Kalau korang buat macam ni, dia akan trigger button yang korang set. So in case, dalam case ni, saya dah setkan main master trigger dekat sini, kanan dan kiri. So kita akan cuba try sikit.
Memang sangat-sangat responsif. Bila korang tekan trigger dia memang sangat-sangat sedap, memang accurate. Untuk gyro memang tak ada masalah lah. Phone gaming memang accurate gila, tak ada sebarang masalah. So kita akan cuba setkan value yang paling tinggi sikit. Try tembak. Bunyi DTS surround sound dia memang sangat-sangat syahdu lah geng. Lagi kan, apa yang saya suka pasal speaker phone ni, macam korang tahu, dia ada stereo speaker, satu kanan satu kiri. Tapi dia punya kedudukan tu symmetry memang saya suka lah. So memang sedap lah untuk gaming kan. Atas ni duduk dekat atas. So bunyi dia pun memang sedap kan. So kita akan cuba try. Okay, kalau korang tekan di bahagian yang pop up ni, dia ada punya bacaan FPS counter. Korang boleh tengok, memang dia punya 90 FPS tu memang sangat-sangat smooth, memang sangat-sangat stabil kan. Game seterusnya, kita ada game terbaru, PUBG New State. So dekat game ni pun memang tak ada masalah lah, korang mendapatkan grafik rata kanan. Untuk performance setakat ni dia just ada max lah 60 FPS, belum ada setting lagi sampai 90 FPS. Untuk grafik quality korang boleh dapatkan Ultra. Next, kalau korang ni player Call of Duty Mobile pun, Snapdragon 870 ni pun takkan mengecewakan korang geng. Sebab highest grafik korang boleh setkan kepada very high dan korang juga boleh main frame rate sampai Ultra. Kalau korang ni player Genshin Impact, korang suka main Genshin dengan setting rata kanan kan, lepas tu korang onkan 60 FPS lagi macam yang ada dekat sini sekarang, saya lebih showkan korang main guna Snapdragon 870 yang ada dekat Blackshark 4 ataupun Blackshark 4S tau. Sebab lah sepanjang pengalaman saya pakai Snapdragon 870 yang ada dekat Blackshark 4 before ni, dari segi demi pengawalan suhu tu lagi better daripada Snapdragon 888. Dan dari segi performance pun memang tak ada throttling ke apa, memang smooth je even korang tengah lawan banyak enemy. Memang terbaik geng. So geng, rasanya setakat ni dulu video first impression unboxing Blackshark 4S Gundam Edition. So apa komen korang? Nice tak nice phone ni? Kalau korang ni memang pengguna Blackshark 4 dan korang nak upgrade pergi Blackshark 4S, rasanya macam tak perlulah. Sebab segala features yang ada dekat dalam phone ni, segala hardware yang ada dekat Blackshark 4S, dia copy balik apa yang ada dekat dalam Blackshark 4. Melainkan kalau korang ni memang penggemar ataupun die hard fan Gundam, korang nak beli phone ni sebab design belakang tu memang saya sangat recommend korang try, memang terbaik lah untuk buat collection. So kan, kalau korang suka video ni jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu sahaja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.